Banyak keunikan yang ada di dunia ini. Antaranya terdapat negara yang terletak dalam dua benua berbeza. Keunikan ini sudah tentulah memberi faedah yang besar kepada negara-negara tersebut. Assalamualaikum, bersama saya lagi Mus yang akan merungkaikan 7 negara yang terletak dalam dua benua berbeza. Yang pertama, Indonesia. Kita semua tahu Indonesia merupakan sebuah negara dalam kelompok benua Asia. Bagaimanapun, wujud banyak pulau-pulau kecil yang terletak agak jauh daripada ibu negara Indonesia sendiri, Jakarta. Pulau yang kini digelar Papua sebenarnya terletak dalam kawasan benua Oceania. Yang kedua, Kazakhstan. Kazakhstan terletak dalam benua Asia. Namun bahagian paling barat Kazakhstan yang terletak di bahagian pantai Laut Caspian sebenarnya berada dalam kelompok benua Eropah. Yang ketiga, Azerbaijan. Majoriti kawasan Azerbaijan berada di dalam benua Asia. Namun budaya serta ekonomi mereka sangat bergantung dengan benua Eropah. 70% jumlah ekspor Azerbaijan dipasarkan ke Eropah menunjukkan berlakunya perkongsian budaya yang kuat dalam masyarakat Azerbaijan, sehinggakan mereka lebih selesa digelarkan Eurasia. Yang keempat, Rusia. Negara yang memiliki keluasan tanah terbesar di dunia, Rusia berkongsi kawasan dengan dua benua iaitu Eropah dan Asia. Bagaimanapun, Rusia memilih untuk memasuki benua Eropah walaupun sebahagian besar tanahnya iaitu 77% sebenarnya terletak di benua Asia. Yang kelima, Panama. Kedudukan yang strategik menjadikan Panama tumpuan ramai. Dengan terusan Panama yang menjadi salah satu laluan air terpenting dunia. Terusan Panama yang ada sebenarnya telah pun membahagikan Panama kepada dua benua, Amerika Utara dan Amerika Selatan. Panama secara rasmi diletakkan ke dalam benua Amerika Utara, namun ibu negaranya pula terletak di negara Amerika Selatan. Yang keenam, Mesir. Secara rasminya Mesir diletakkan di dalam benua Afrika. Bagaimanapun, Semenanjung Sinai yang terletak di bahagian timur Mesir dan menjadi salah satu laluan laut terpenting dunia melalui pembukaan terusan Suez adalah satu-satunya bahagian negara Mesir yang terletak di dalam benua Asia. Dan yang ketujuh, Turki. Berdasarkan keluasan kawasan, Turki sebenarnya 95% Asia dan 5% Eropah. Walaupun begitu, Turki memilih untuk menyertai kesatuan negara-negara Eropah dalam hal ehwal antarabangsa. Dua bandar di Turki sebenarnya turut terletak di dua benua berbeza. Istanbul terletak betul-betul di atas sempadan Eropah dan Asia, sementara Ankara pula terletak sepenuhnya dalam benua Asia. Istanbul adalah satu-satunya bandar dalam dunia yang merentasi dua benua berbeza. Manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menyembahnya dan menjadi khalifah di muka bumi ini. Allah menciptakan alam, tumbuhan dan binatang untuk dimanfaatkan oleh manusia dan bukanlah untuk melakukan kerosakan dan membawa mudarat kepada alam dan manusia lainnya. Setiap dari kita mempunyai keunikan tersendiri. Manfaatkan dan terus sebarkan kebaikan. Jangan lupa like, share dan subscribe Mutala TV di semua platform sosial media online anda.